Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tengok kan apa tadi. Apa khabar semua? Inilah bahagian kedua video kita mengenai sistem pengairan kita lah, menanam durian tanpa sistem pengairan. Okey, tapi sebelum apa-apalah yang gambar permulaan tadi saya tunjukkan daripada telaga yang saya buat korek baru ni kan, sehingga ke pokok ni. Pokok D101. Walau bagaimanapun sebelum apa-apa, pada kawan-kawan saya yang menonton video ini, bolehlah sebagai tanda sokongan kepada Tok Alang Channel, tekan butang subscribe. Bukan apa ya, membantu channel saya berkembang. Bila berkembang maknanya YouTube akan lebih sebarkan lagi lah, lagi banyak subscriber, lagi banyak disebarkan supaya ramai orang boleh dapat manfaat lah. Dan saya sendiri dapat manfaat bila saya buat salah orang tegur. Okey, seperti tajuk kita daripada bahagian pertama gitu, saya dah tunjukkan 5 cara saya menjaga pokok saya tanpa sistem pengairan. Saya tak nasihatkan untuk ikut ya, tapi kalau dah terpaksa boleh buat. Boleh buat . Okey. Macam dalam bahagian pertama saya bagi tahu, pokok durian ialah asalnya pokok hutan. Dia boleh hidup dengan sendiri. Tapi bila kita tanam secara komersial, dia memang wajib, bukan wajib lah, dia perlu ada sistem pengairan supaya kepala kita tak sakit lah, terutamanya pada musim kemarau macam ni. Pokok saya memang agak sakit sikit ni sebenarnya. Dah 3 minggu tak hujan sebab saya memang berharapkan hujan. Bomo hujan tak apa jadi 3 minggu ni. Biasa-biasa ada jadi, saya jampi-jampi dia turun hujan. Tapi kali ni tak jadi. Okey, ini kita tengok pokok D101 ataupun Bangkok T16. Bukan IOI . IOI ialah D168. Jasmah tu, masmuah, tapi ini lain. Okey. Itu mengikut kata jual-jual lah. Saya pakai beli je. Okey. Pokok ni dah 3 minggu lah, 4 minggu, hampir sebulan lah, 3 minggu tak kena air. Saya start bila saya buat telaga tu, bila saya tengok sekarang ni dah mula layu. Jadi hari ni saya mengangkut lah. Dah 2-3 hari sebenarnya saya angkut pakai baldi tadi. Kalau tuan-tuan dapat tengok gambar tadi lah. Okey, kita siram pokok kita dengan menggunakan mana, satu pokok satu baldi. Okey, saya nak buat kesimpulan bagaimana kita buat sistem pengairan. Kita nanam durian tanpa sistem pengairan. Macam saya bagi tahu tadi lah. Ya, yang pertamanya durian dia memang secara semula jadinya di Malaysia ni cukup taburan hujan, tapi ada masanya bila kena musim kemarau dia perlukan air. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tanam banyak, kita tanam untuk komersial, kita nak cepat pokok besar, memang perlu sistem pengairan. Sebab kalau tengok pokok saya, pembesaran dia, saya rasa kalau ada pipe air, sistem piping ni mungkin dah sekali ganda dah. Yang pokok dengan saya ni sebenarnya dah patah . Dia mula di tinggi pun dia patah, daun utama dia patah gitu. Ini saya rasa setahun, hampir setahun lah. Dia dengan depan tu dia beza dalam 2-3 bulan. Hampir setahun saya tanam.
apa sistem pengairan yang cakap tadi ya, yang pertama kan. Okey, yang kedua, siapa-siapa yang nak buat macam saya, kena pastikan yang pertama tanah kena landai. Kalau tanah berbukit memang agak susah kalau lereng bukit sebab air turun. Kita tanah tak pegang air. Tanah saya ni jenis tanah liat. Dia asas ni banyak tanah liat, jadi dia sekali hujan dia boleh tahan seminggu dia akan pegang air. Sebab saya gali bambu ni pun lebih kurang dalam 3 kaki 4 kaki di dalam tu, tanah dia masih agak basah lagi. Cuma dekat atas ni merekah. So kalau tanah kita landai, insya-Allah kita boleh buat. Tanah kita landai ya. Kepada yang ketiga ya, kepada kalau tuan-tuannya tanah berpasir kan, bila kita siram masuk, kita siram masuk tu kan. Jadi saya rasa memang susah lah. Memang kena wajib kena di sistem pengairan sebab akan menyusahkan kita lah untuk kita menanam tanpa sistem pengairan. Yang keempat, kalau kita tanam sistem busuk. Yang saya tengok lah. Sebab saya pun dah ada nak buat sistem busuk ada dalam 9-10 lubang. Kita buat busuk lah. Kepada kawan-kawan kita yang sistem busuk, saya tengok sebab busuk ni bila kita buat, dia pun 3 kaki kan. Jadi busuk ni lah tanah tambahan. Tanah tambahan biasanya struktur tanah dia longgar. Bila kita siram sekali dia akan air terus turun, dia tak pegang air. Kan? Jadi sebab itu kita kata sistem busuk perlu ada sistem pengairan, titisan ke sprinkler ke dan sebagainya lah. Supaya pokok kita lebih terjamin lah tumbesaran dia. Macam tanah kita ni dia tanah dah padu, jadi air kurang laju sikit pergi. Okey, kalau kita tanam sistem busuk, pastikan kita ada sistem pengairan lah. Kalau tidak memang kita tak boleh buat. Okey? Jadi kalau kita tengok, dan lagi satu keburukan kebun saya ni sebab kita tak buat sistem pengairan, pokoknya berbeza-beza besar dia. Kalau tuan-tuan tengok saya akan tunjuk yang tadi tu di 101 ialah Bangkok T16 kan. Yang inilah ialah MDUR88. Tengok agak layu kan. Yang sana tu dia lebih kurang sama umur. Tapi yang ni mungkin ada patah jadi dia tak sama tinggi. Okey? Besar ni tak sama. Ni udang merah ni 1, 2, 3, 4 setahun 4 bulan. Bayangkan bayangkan kalau saya tanam ada piping system. Ini tak ada ni. Saya tak siram pun. Saya tanam musim, oh laju motor. Budak-budak balik pergi lah. Ada air terjun atas tu. Okey. Bayangkan kalau ada sistem pengairan. Saya tanam lebih kurang 5-6 bulan tu kita agak hujan. Lepas tu saya sekali lah kalau 2-3 minggu tak hujan, kita siram pakai baldi tu. Bayangkan besar mana dia akan pergi. Kan? Jadi ini boleh kita tengok lah. Pembesaran dia tak sama besar. Kalau kita tengok ada satu pokok special saya nak tunjuk. Ini ialah pokok D101, sama dengan yang tadi tu. Dia sama, satu buyer. Tapi masa mula-mula dia tanam, dia patah sini. Okey, dia patah. Jadi tumbuh satu, ada dua lain daun. Saya akan masukkan gambar. Kebetulan saya ada simpan gambar dia. Gambar still photo lah. Saya akan masukkan gambar dia. Tinggal dua lain daun je. Saya blur sampai macam ni jadinya. Mula-mula memang lepas 5-6 bulan, dua lain daun tu je. Tak naik-naik. Lepas tu airnya alhamdulillah lah. Okey. Ni satu lagi D101. Saya ada 3 pokok. Pun sama buyer lah ni. 3 ni sama buyer. Tapi saiz yang berbeza. Ni pokok ni pun sebenarnya dah patah juga ni. Hari tu angin kuat. Masih saya mula-mula buka buka net hitam hari tu. Dan last pokok kita tunjuk. Ini montong. Montong yang paling gagah sekali. Paling kuat di antara ramai. Tanpa sistem pengairan. Jadi, kalau orang tanya boleh ke tidak? Boleh. Tapi, persoalannya ialah, kalaulah saya ada sistem pipe yang sempurna kan. Bayangkan pokok ni besar mana dah. Ini lebih kurang 14 bulan. Setahun 2 bulan. 14 bulan. Setahun 2 bulan ke setahun 3 bulan gitulah. Saya dah buat pangkasan yang ni sebenarnya. Kita dah buat pangkasan pucuk. Sepatutnya tinggi lagi. Saya dah kerak dah. Saya nak lebarkan dia kan. Okay, jadi dalam bahagian kedua ni, seperti saya dah tunjukkan lah, kebun saya ni ada besar, ada kecil, ada besar, ada kecil. Musim kemarau ni ada yang dah kuning. Jadi seboleh-bolehnya kalau tuan-tuan dan puan-puan ada kemampuan, sebelum menanam, fikirkan sistem pengairan dululah.
fikirkan sistem pengairan. Jangan jadi macam saya. Saya pakai redah je. Sebab saya ada pengalaman sebenarnya menanam pokok limau. Ni kebun limau dulu. Limau langkap, limau manis. Memang tidak ada sistem pengairan. Saya berjaya tanam banyak 200 pokok semuanya. Jadi saya pun pakai tanam je. InsyaAllah lah. Telaga saya seperti dalam video kita sebelum ni dah pun siap. InsyaAllah selepas ini kalau ada rezeki, kita akan tunjukkan sistem pengairan, piping ke macam mana. Duit tak ada lagi ni. Saya hanya cerita je. Okay, saya rasa setakat tu dulu kongsian kita. Saya nak pergi serang pokok. Assalamualaikum. Bye-bye. Tapi kalau nak tengok boleh lah.